Okey, dia kata ni dia puduh lah himo. Okey dah. Nampak aku lagi lek. Dia ka pibar aku lah himo. Akai nampak aku lagi jalan. Mewi dah dia pian himo. Aku lagi tak hipo mana tadi. Okey, kau nak kita nak video hana. I got broads in Atlanta. Since you don't need a fan. Credit cards in the scammers. Getting no licks in the band. Legacy. You ready? You don't mess up, please. Huh? Don't mess up. Okay, let me cut it for you like skinhead, you know. Ready? Bro. But everything I show, okay? Mau di mana? Ah, di mana? Berat? Si, si, si. Bermu. Ada yang cium aku bawa ibu cuci lah, ada mian, kudian.